Assalamualaikum. Untuk video kedua ni, kita akan cover Newton's Law of Motion. So, untuk Newton's Law of Motion, kita ada 3 Newton's Law of Motion lah. Kita tengok Newton's Law of Motion yang pertama. So, untuk yang pertama, state Newton's first law and apply Newton's first law in equilibrium of forces. Okay, equilibrium of forces tu maksudnya kita punya forces tu dalam keadaan seimbang lah. Maksudnya atas bawah, kiri kanan, nilai forces kita tu semua sama lah. So, bila kita total up kan, kita akan dapat zero. Okay, so what is Newton's first law of motion? Newton's first law of motion state that if there is no net force acting on an object, so if the object is at rest, dia akan stay at rest lah. But if the object is moving, it will keep moving at constant velocity. Maksudnya kat sini, contoh kita ada box tu stationary, tak bergerak kan? So, selagi tak ada external forces, kita apply dekat objek tu akan stay at rest lah. Tapi kalau contoh awak tolak box tu, so box tu dah bergerak, so dia tak stay at rest lah. So tu contoh untuk yang pertama lah, object at rest. Ataupun contoh kan, kita gerak dengan 20 meter per second. Velocity, constant velocity. Velocity kita constant je. Okay, tapi tiba-tiba awak apply brake. So means that kita punya kita dah apply forces kat situ. So dia dah tak bergerak dalam constant velocity lah kat situ. So Newton first law state that if there is no net force acting on the object at rest will remain at rest. Object move with constant velocity will continue moving at constant velocity in the same direction. Okay. So daripada sini kita boleh tulis F net ataupun total force equal to zero. Means that component X, component Y of the forces semua equal to zero. Okay, so example, if the ball is at rest, it will remain or stay at rest lah. Ataupun tiba-tiba awak sepak bola. So awak dah bagi force, external force lah. So maksudnya kat sini dah tak jadi Newton first law lah. Dia dah bergerak kan, by unbalanced force. Okay, lepas tu ball tu bergerak. Okay, tapi dia bergerak dengan constant speed and direction. Okay, tiba-tiba dia masuk dalam net. So bila dalam net ni, awak dah kenakan apply external forces lah. So dekat situ, dia punya force tu dah unbalanced. Okay, so what about equilibrium of a particle? Vector sum of all forces acting on the particle equal to zero. So total force zero means that total force dekat paksi X dengan paksi Y kita equal to zero. Sebab forces kan vector. So, bila vector, kita boleh divide kepada X component dengan Y component. Kita punya syllabus 2D je. So, total Fx equal to 0, total Fy equal to 0. Means that, untuk make sure punya objek itu equilibrium ataupun at rest, not moving, kita punya hasil tambah force dekat paksi X kena equal to 0. Hasil tambah force dekat paksi Y pun kena equal to 0. So, barulah kita boleh cakap objek tu equilibrium. Okay, so untuk equilibrium ada dua jenis lah. Satu static equilibrium, maksudnya objek kita at rest lah. Ataupun stationary ataupun not moving. Okay, and then yang kedua kita ada dynamic equilibrium. Dynamic equilibrium tu maksudnya dia bergerak dengan constant velocity. So, bila constant velocity means that acceleration kita zero. So, samalah. Bila acceleration zero, total force pun nanti akan jadi zero. Sebab kita relate dengan Newton second law nanti. Total force equal to MA. So, A0, total force pun akan jadi zero. Okay, and then untuk example, okay. Example, dia kata a particle is being act up by 3 coplanar forces. Okay, so sekarang kita ada 3 forces, F1, F2, F3. Okay, dia tanya whether the particle is equilibrium. Okay, senang je nak tahu sama ada particle tu equilibrium ke tak, hasil tambah dia nanti. Total Fx sama tak dengan kosong? Total Fx sama dengan berapa? Total Fy sama dengan berapa? Kalau sama dengan 0, maksudnya total force kita equal to 0. Therefore, kita punya objek tu adalah equilibrium. Okay, ingat balik macam mana kita nak cari total force? Kita kena resolve dulu setiap satu vektor ni kepada X component dengan Y component. Okay, contoh. F1 belah kiri. So, belah kiri maksudnya dia dah memang X component. So maksudnya kita boleh guna teruslah. So, untuk F1X,
negatif 2 sebab dia belah kiri. Okey, untuk F2 kita kena resolve. Okey, kita resolve dia jadi F2X dengan F2Y. Okey, F2X ke bawah. So dia akan jadi negatif 5. Okey, tengok 30. 30 dia paksi Y. So siapa sebelah dia guna cos. So maksudnya kat sini paksi Y guna cos lah. Negatif 5 cos 30 darjah. Kenapa negatif? Sebab Y dia ke bawah. F2 dia ke bawah. So, negatif lah. Kita ambil positif kanan, negatif kiri. Atas positif, bawah negatif. So, negatif 5 cos 30. Kenapa cos? Sebab sebelah dia paksi Y. So, paksi Y ni guna cos. Okey, untuk paksi X, ke kiri juga. So, dia akan jadi negatif 5 sin 30 darjah. Okey, so tu untuk F2. Untuk F3 pun sama, kita kena resolve X component dengan Y component. Untuk X component dia akan jadi 6 cos 40 darjah lah. Sebabnya cos 40 sebabnya paksi X kita sebelah dia 40 kan. So paksi X guna cos 40. 6 kenapa? Sebab dia ke kanan. Okey, yang ni atas. So atas jadi positif lah. 6. So kalau sini dah guna cos, automatik sini guna sin 40 darjah. So kalau tak nak confusekan awak, kita guna angle yang sama. So kita boleh check jawapan lah. Kalau salah satu cos, mesti satu lagi tu akan guna sin. Okay. And then kita terus tambah. Kalau macam chapter 1 tu saya suruh buat table kan. Okay, kita tambah je terus. Kalau nak buat table pun tak apa, tak ada masalah. Cuma table awak tak ada markah lah. Markah kita kena awak tunjukkan hasil tambah dia berapa kan. Okay. So total fx sama dengan negatif 2 tambah negatif 5. So, tambah negatif 5 sin 30 darjah. Okey. Tambah dengan 6 cos 40 darjah. So, ni persamaan untuk paksi X. Okey. Untuk total Fy. So, total Fy sama dengan. Okey. Untuk paksi Y, kita akan ada. Yang ni tak ada paksi Y dia sebab kosong kan. Sebab dia belah kiri. Kosong. Okey. Tambah dengan 6 sin 40 darjah. Okey. Tambah dengan, okey ni bawah. So, negatif 5 cos 30 darjah. So, kalau tak nak buat tambah negatif pun tak apa. Buat negatif terus. Tolak terus pun tak apa kan. Okey. And then kita kira dapat berapa jawapan dia. Okey, kita kira. Okey. Then kita kira. So, at the end, kita akan dapat Fx 0.096 Newton, Fy negatif 0.47 Newton. Okey, maksudnya kat sini, dia tak sama dengan kosong. Dua-dua paksi tak sama dengan kosong. Bila tak sama dengan kosong, maksudnya partikel kita tu bukan equilibrium. Syarat untuk equilibrium, total Fx kena kosong, total Fy pun kena kosong. Kena dua-dua kosong, baru dia equilibrium ataupun at rest. Okey. So, soalan seterusnya, figure 4 shows 15 kg load held in equilibrium. Keyword dia dekat sini dah bagi tahu equilibrium. So, automatic bila equilibrium, kalau kita nak buat persamaan, kita dah tahu. Total Fx sama dengan kosong, total Fy sama dengan kosong. Maksudnya, bila kita guna dua persamaan ni, kita boleh kira lah berapa nilai force yang kita nak. Force apa yang kita nak. Okey, macam contoh kat sini, dia nak force dekat tali. Tali P dengan tali Q. Sekarang tali P dengan tali Q, tali yang berlainan. Sebab dia tak sambung dengan puli ke apa, tak ada kan. Dia ada knot je kat sini. Dia ada ikatan je kat tali, ikatan tali je kat situ. So, P dengan Q dia akan ada tension yang berbeza. Okey, macam mana nak selesaikan soalan ni? First thing first, kita kena lukis dulu free body diagram. Okey, kita lukis free body diagram. Okey, kita ambil dekat sini. Dekat ni, dekat knot dia. So, dekat knot ni kita akan ada tension P. Tension P kena keluar daripada kita punya knot tu lah. Ikatan tu dekat dia punya titik tu. Okey, lepas tu kita akan ada tension Q pun sama kena keluar. Sebab sekarang kita ambil ni sebagai objek, tension Q. Okey, and then satu lagi kita akan ada tension yang ni. Kita ada tension yang mewakili objek kat sini. Okey. So, yang ni saya buat T. Okey, saya buat T je lah contoh kan. Saya buat T je. Okey. Lepas tu, ni adalah free body untuk dekat ikatan tali ni. Dekat ikatan ni. Dekat yang first ni. Okey, so saya boleh transfer jadi free body. So, saya akan dapat TP. Okey. And then, TQ. Okey, and then kita ada T. Okey, so sekarang,
senang nak nampak, kita buat dot dot dot. Dot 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 ni mewakili dia punya part C axis. So 60 darjah kat sini. So 65. Dia akan sama dengan 65 kat sini. Ni 65 dia. So 65 darjah sama. Sebab tu saya suruh lukis macam ni sebab nanti senang kita nak tengok dekat mana dia punya angle. Okey, ni untuk yang dekat free body, dekat ikatan ni, dekat knot ni. Okey, dekat objek ni pula dia akan ada weight. Okey, and then dia akan ada T. T ni dengan T ni adalah sama. And then bila di equilibrium, kita akan tahu. Bila equilibrium, tension ni akan sama dengan weight. Sebabnya total Fy dia akan sama dengan kosong. So, tension tolak weight sama dengan kosong. So, awak akan dapat tension sama dengan weight. Maksudnya, untuk T yang ni, saya boleh ganti nilai dia dengan W terus. Saya boleh ganti. T ni sama dengan W terus. Sebab saya tahu tension dengan weight untuk yang objek kat bawah ni adalah sama. Okey, adalah sama. Okey, and then dah lukis free body diagram, dah dapat free body diagram, kita buatlah equation. So tu fungsi free body diagram untuk buat equation lepas tu. So first thing first, nak selesaikan problem force, kena lukis dulu free body diagram. Macam mana nak lukis free body diagram? Kena tengok dekat objek kita tu. Kita kan dah discuss dekat video part pertama tadi kan, ada 5 jenis forces kita kan. Kita identify lah yang mana force yang ada. And then kita lukis free body diagram. Okay, dah ada free body diagram, baru kita boleh buat persamaan. So nak buat persamaan, kena tengok condition dia. Sekarang dia kata equilibrium. Bila equilibrium, total Fx kena kosong, total Fy pun kena kosong. Okey, so kita buat persamaan. So untuk total Fx, okey kita tengok untuk pasti X, so yang ni tak payah resolve sebab dia dah memang pasti X. Okey, TP kena resolve. So dia belah kiri. So kalau equilibrium sama dengan kosong, kita ambil macam biasa. Kanan positif, kiri negatif. Atas positif, bawah negatif. Okey, so sini akan jadi negatif TP. Okey, 65 sebelah dia pasti X kan? Cos 65 darjah. Okey, untuk paksi Y dia ke atas kan? So, TP sin 65 darjah. Okey, sekarang kita buat persamaan. Total Fx sama dengan, okey, so TQ belah kanan. Positif lah TQ. Okey, tambah dengan TP kita negatif sebab dia belah kiri. Negatif TP cos 65 darjah. Okey. Ada lagi tak paksi X? Tak ada dah. Tu je lah. Sama dengan kosong. Okey. So, kita akan dapat lah. Okey. Persamaan untuk paksi X. Okey. And then kita buat persamaan paksi Y. Total Fy sama dengan. Okey. Yang ni positif. TP sin 65 darjah. Okey. Tolak W. So, kita tahu. Formula W sama dengan mg. Tolak mg. Tolak mg sama dengan kosong. Maksudnya, mass kita dah ada G981, saya dapat cari TP. Saya dapat cari TP guna formula dekat paksi Y. Dapat TP, masuk dekat sini, saya dapat cari TQ. So, at the end, saya dapat cari TP dengan TQ. So, senang je. So, keyword dia kat sini, yang ada force, dalam 5 jenis force yang kita belajar tadi, ada 2 forces yang ada formula. Iaitu, weight sama dengan mg dengan friction. F sama dengan mu darab dengan normal. Cuma masalah kat situ, normal tu kena cari daripada free body diagram. So, selain daripada yang tu, semua kena cari daripada free body diagram. Okey, so kita tengok jawapan dia. Okey, so untuk jawapan kita, so kita akan dapat TP 162 Newton. Okey, and then TQ kita adalah 68.5 Newton. Okey, so ni example untuk free body diagram 0.4 kg lah. Okey, 0.4 kg. Okey, sama juga kita lukis dulu free body diagram kita. So that is our free body diagram. Okey. And then kita cari remain stationary lah. So total Fx 0, total Fy 0. So kita akan dapat kita punya normal. Okey, and kita akan dapat kita punya nilai mu lah. Kita substitute. Okey, kita substitute, kita akan dapat mu. Okey. And then kita akan dapat nilai F. F sama dengan 4.62 Newton. Okey, untuk seterusnya kita akan ada Newton's second law. So, Newton's second law dia cakap apa? Rate of change of momentum
of an object is directly proportional to the net force acting on it. So means that total force directly proportional to the rate of change of momentum. So from this formula, kita boleh derive, kita akan dapat F sama dengan MA. So ni yang kita guna. So yang lain-lain tu semua dia punya derivation. So yang kita guna dalam equation kita nanti total F equal to MA. So means that kita punya net force directly proportional to acceleration lah. Maksudnya makin besar dia punya net force, dia punya acceleration tu lagi besar. And arah acceleration sama arah dengan net force kita. Okay. So for example, kita tolak kita punya box dengan acceleration 0.3 meter per second negative 2. Soalan minta coefficient of friction between the block and the horizontal surface. Okay, so sekarang kita ada acceleration. So bila ada acceleration, maksudnya total force kita equal to MA. Okay, cuma untuk this one, bila ada acceleration, awak kena tentukan dulu. Arah mana yang dia gerak? Paksi X ke paksi Y? Okay. Contoh, kalau dia gerak paksi X, macam sekarang kita tolak dia gerak ke kanan kan? Maksudnya dia gerak paksi X. So, bila gerak paksi X, maksudnya total Fx sama dengan MA. Total Fy sama dengan kosong. Dia mesti salah satu. Dia tak boleh gerak dua-dua. Maksudnya paksi X dia gerak, paksi Y dia gerak. Tak boleh. Dia kena salah satu je. Sama ada awak gerak kanan kiri ataupun atas bawah je. Paksi X ataupun paksi Y. Okey. Ataupun contoh dia gerak atas bawah. Okey, dia gerak ke atas lah. Contohnya arah A dia kan. So, total Fx sama dengan kosong. Total Fy sama dengan MA. Dia mesti salah satu. So, untuk problem kita ni, kita akan guna this one lah. Total Fx sama dengan MA. Total Fy sama dengan 0. Okay. Sama juga nak selesaikan macam Newton First Law. Pertama, kita kena tentukan dulu free body diagram dia. Okay. So, kita ada F yang kita tolak, push. Kita ada weight downward. Kita ada normal. Okay. Ada tak friction? So, dia kata kat sini, coefficient of friction. Means that benda ni ada friction lah sebab dia nak minta coefficient of friction kan. So, awak tolak arah A dia ke kanan. So, ni arah A. Arah A kita lukis luar daripada objek. So, arah A ke kanan means that arah friction kita adalah ke kiri. Okay. So, kita transfer jadi free body diagram. So, kita akan ada normal. Okay. Kita akan ada weight. Okay. So, normal dengan weight basically kat sini samalah magnitude dia. Kenapa? Sebab total Fy dia 0. Okay, and then kita ada Fk. Okay, and then kita ada F. Okay, F yang kita tolak tu lah, push kita. So, F kita 3.2 Newton yang kita tolak tu. Okay, so ni arah A. Okay, and then guna free body diagram ni barulah kita boleh buat dia punya equation. Okay, kita buat equation total Fx dulu. Total Fx sama dengan, okay, untuk paksi X kita ada 3.2. Okay. So, Fk kita belah kiri. So, kita tolak lah. Tolak dengan Fk. So, kita tahu Fk sama dengan mu K darab dengan normal. Okay. So, mu K darab dengan normal. So, normal tak ada. Kita masukkan dulu formula dia. Sama dengan MA. So, mass kita 2. A kita boleh dapat 0.3. Okay. So, guna equation ni, kita boleh dapatlah mu. Kita tak boleh dapat lagi ni mu K sebab kita tak tahu dia punya normal. Okay, kita try guna equation seterusnya. Total Fy. So, total Fy sama dengan normal tolak weight. Sama dengan kosong. Okay, so normal sama dengan weight. So, kita dapat cari normal. So, dapat normal daripada paksi Y. Masuk dekat sini. Awak akan dapat cari nilai mu K. So, basically, kita buat equation. So, untuk dapatkan force kita kena tengoklah maklumat mana yang kita perlukan. Sama ada mungkin kita kena guna dua-dua paksi. Ataupun mungkin kita guna salah satu je. So, kita tengok soalan. Okay, so and then kita tengok terus jawapan dia. Okay, so untuk jawapan mu kita adalah 0.133. Tak ada unit lah sebab mu coefficient kita adalah ratio. Okay, so ni adalah contoh soalan seterusnya lah. Soalan untuk this one. Okay, sama juga. Pertama kita kena lukis dulu free body diagram. Okay, kat sini keyword dia rough surface. Okay, lepas tu dia kata dia accelerate. Maksudnya kat sini total force kita equal to MA. Okay, rough surface maksudnya kita kena consider friction. Okay, kita ada normal,
perpendicular to the surface. Okay, kita ada weight. Okay, so bila awak tolak, dia akan gerak ke sini kan? Ke arah A kan? Dia akan tolak gerak macam ni ke depan kan? Ke kanan kan? So, kita punya friction. Friction kena sama dengan surface. So, friction kena atas surface tapi opposite motion. So, ni FK kita. Okay, so and then kita lukis free body. So, kita buat titik. So, titik ni mewakili objek kita. Okay, so ni kita punya surface. Kita punya surface. Surface kita ni horizontal. So, ni paksi X. Ni paksi Y. So, paksi X, paksi Y kat sini diwakili oleh dot, dot, dot. So, F kita ni, kalau perasan, arrow dia masuk objek. So, apa kita buat? Kita kena keluarkan dia. Keluarkan dia daripada objek. Okay. So, 60 kat sini. Ni 60 kat sini kan? 60 dia kat sini. So, akan sama dengan 60 kat sini. Dia sudut selang-seli. 60 darjah. Okay. And then, this one, kita punya FK. Okay. And then, this one adalah kita punya normal. Okay. And then, this one adalah kita punya weight. Okay. So, sekarang, dia bagi F kita 30 Newton. Okay. Angle 60 degree. Okay. Arah A ke sini. So, ni arah A kita. So, A kita 0.5 meter second negatif 2. Okay. So, kita dah ada free body. Barulah kita boleh buat equation. Okay. Nak buat equation, kena tentukan total F yang mana sama dengan MA. Okay. Kalau kita tengok, A kita arah kanan. So, maksudnya total Fx sama dengan MA. Total Fy sama dengan kosong. Okay, dah tahu macam ni, barulah kita boleh buat equation. Okay, so untuk equation, yang mana kena resolve? Yang kena resolve, kita kena resolve dulu. So, dekat sini yang kena resolve adalah 30 ni, F kita. So, bila kita resolve untuk paksi X, kita akan dapat 30 sin 60 darjah. Okay, untuk paksi Y, kita akan dapat, yang ni kita akan dapat 30 cos 30 darjah. Tapi sebab di bawah kan, so kena negatif nanti. So, kita kena letak negatif nantilah. Okay, so untuk paksi X, kita akan dapat, okay, 30, okay, sin 60 darjah, tolak FK. So, FK ni kita tahu, FK sama dengan mu K darab dengan normal. So, saya tulis formula dia. Mu K darab dengan normal sama dengan MA. So, mass kita boleh gantilah nanti. Mass dengan acceleration MA. Okey, untuk total Fy, so untuk paksi Y kita ada normal, tolak W, tolak. Okey, sebab tolak lah. Sebab dia ke bawah juga kan. Sama arah ke bawah juga kan. Weight pun bawah, yang ni pun bawah. So, tolak-tolak lah. Tolak W, tolak 30 cos 30 cos 60 darjah. Okey, cos 60. Okey, cos 60 darjah. Okay, sama dengan kosong. So, weight boleh cari. Kita tahu weight sama dengan mg. So, boleh ganti kat sini. So, guna paksi Y, awak akan dapat normal. So, awak dapat normal, awak ganti dekat sini. Okay, awak akan dapat jawapan untuk mu K kita. Coefficient of friction. Okay, kita tengok jawapan dia. So, at the end, kita punya jawapan adalah normal kita 34.6 Newton. And kita punya mu K adalah 0.722. And remember, coefficient kita tak ada unit sebab coefficient kita adalah ratio. Okay, so next untuk this one, awak boleh try lah. Soalan ni kan, string ni. So, senang je. Pertama, lukis dulu free body diagram. Okay, lepas tu dah lukis free body diagram, tentukan kita nak buat sama dengan MA ke, sama dengan Newton first law ke Newton second law kan. So macam kat sini dia kata the system is released from rest. Draw the force as acting on the block when they are in motion. So sekarang dia bergerak kan. Calculate the acceleration. So soalan dia calculate the acceleration. Maksudnya kat sini total F sama dengan MA. Cuma dia berbezalah. Untuk box yang pertama ni total Fx sama dengan MA. Total Fy sama dengan kosong. Kenapa? Sebab dia gerak belah ke kanan. Sebab bila objek tu jatuh, yang ni arah A dia. Yang ni arah A dia. So, untuk mass 1, A dia ke kanan. Untuk mass 2, A dia ke bawah. So, bila A ke bawah, total Fx sama dengan 0. Total Fy sama dengan MA. So, sebelum apply equation ni, kita kena tahu dulu dia punya free body diagram. Okay, so kita semak apa jawapan dia. Okay, so calculate the acceleration and the tension in the string. Okay, so
kita punya free body diagram untuk objek pertama. Okay, kita punya force untuk objek kedua kita. Okay, so tu arah A kita. And then, untuk dia punya solution. Okay, untuk M2. And then, last kali kita akan dapat equation T tolak 13 sama dengan 6A. Okay, equation pertama. Untuk equation kedua, kita akan dapat. So, kita akan dapat A dia lah, nilai A tadi. Okay, so kita boleh tengok balik lah nanti jawapan dia. Okay, so and then, daripada situ kita dapat dah T tolak 13 sama dengan 6A. Okay, and then kita tahu A dia 1.82. So, kita akan dapat T dia 23.9 Newton. So, dekat sini konsep dia ada guna matematik sikit lah. Okay, macam simultaneous equation. Okay, and then last kali Newton's law yang ketiga kita ada Newton's third law. Okay, so Newton's third law dia cakap apa? For every action, there is reaction of equal magnitude but acts in opposite direction. Contoh kita tolak wall kan? So, wall A dengan hand kita B. So, yang kita bagi, yang hand B kepada A tu, yang hand bagi kepada wall. Yang A bagi kepada B tu adalah yang wall bagi kepada hand. Okay. So, FAB dengan FBA tu basically dia akan ada nilai yang sama lah. Cuma opposite direction. Contoh FAB awak ke kanan, positif lah. Tapi FBA awak ke kiri. So, kita letak negatif. So, positif negatif ni ikut awak lah sebenarnya. Kalau awak nak buat kiri positif, kanan positif pun tak apa. Tapi kena bagi tahulah. Selalunya kita ambil kanan positif, kiri negatif. So, yang kat sini, for every action, there is reaction of equal magnitude. Maksudnya nilai force kita tu sama tapi opposite direction. So, yang contoh hand bagi dekat wall tu action. Okay. And wall bagi balik dekat hand, balas balik tu reaction. So, basically, reaction force ni sama macam normal force. Reaction force ataupun nama lain dia adalah normal force lah. Okay. Example, rocket kan. So, rocket gas dia push earth. Push ke bawah. So, nanti earth akan push rocket ke atas. So, engine push a hot gases action. So, exhaust gas push rocket up. So, itu adalah reaction. Ataupun contoh kita jalan kan, awak tolak lantai. So, awak tolak lantai, awak bagi action. So, lantai tolak awak balik kan. So, yang tu adalah reaction. Okay. So, dekat sini awak tolak lantai tu weight lah. Okay. Lepas tu, yang kita balas balik tu reaction ataupun normal force. Okay. And then, contoh seterusnya adalah ball ni kan. Kita lepaskan air. So, air tolak ke bawah. So, nanti action. So, nanti balloon tu akan gerak ke atas. Yang tu adalah reaction. Okay, ni gun pun samalah. Gun, okay, awak tembak ke depan. Okay, lepas tu gun tu akan gerak ke belakang. So, tu adalah reaction. Okay, action dengan reaction. Okay, so untuk dia punya arah dia, always perpendicular to the surface lah. Okay, dia macam action dengan reaction. Reaction dengan normal tu adalah benda yang force kan yang sama. Okay, so dekat sini weight kita, so tu adalah kita punya normal ataupun reaction force situlah. So reaction force surface tu adalah normal force lah. Okay. So untuk horizontal surface, untuk inclined plane pun kita punya normal tu kena perpendicular to the surface. Perpendicular to the surface. So so nilai reaction kita kat sini sekarang adalah komponen WY lah. So mg cos theta. Okay, so y component of the object weight is exerted on the inclined surface. So tu untuk inclined plane. Okay, and then case yang paling famous adalah lift lah. So lift, dekat dalam lift tu kita letak penimbang. So basically, awak duduk atas penimbang. So awak bagi weight dekat penimbang. So penimbang balas balik tu adalah normal ataupun reaction. So bacaan dekat penimbang tu sebenarnya adalah bacaan normal force kita ataupun bacaan reaction force kita. Bacaan reaction force. Okay, consider a person standing inside a lift
So, bila leaf moving upward at uniform velocity, so bila dia bergerak dengan uniform velocity, maksudnya normal dengan weight kita tu samalah. Sebabnya total force kita akan equal to 0. So, AY 0, therefore total FY 0. So, normal kita, normal tolak weight sama dengan 0 lah. So, dekat sini bacaan penimbang dengan weight kita tu adalah sama. Contoh, weight kita 100 Newton. So, bacaan penimbang kita pun 100 Newton. So, maksudnya weight tu normal tu sebenarnya adalah apparent weight yang awak rasa. Maksudnya weight yang awak rasa lah. So maksudnya bila lift kita bergerak uniform, so kita akan rasa normal je lah badan kita. Kita akan rasa weight kita dengan normal tu sama. Tak rasa apa-apa lah. Macam biasa lah. Okay, so normal. Sebab normal kita sama dengan weight. Okay, tapi apa jadi kalau lift moving upward at constant acceleration? Maksudnya sekarang lift kita tu accelerate ke atas. Okay, so bila dia accelerate, kita punya kita punya normal dengan weight tak samalah nilai dia. Sebab ada acceleration. So, total Fy akan sama dengan MAY. So, untuk force paksi Y, kita akan ada, okay, ingat bila kita nak tulis, bila ada acceleration ataupun ada velocity, siapa force ikut arah A ataupun ikut arah V tu, force tu adalah positif. So, dekat sini sekarang, normal kita tu adalah positif lah. So, normal tolak dengan W sama dengan MA. So, kita nak bacaan dekat kita punya penimbang. So, bacaan penimbang adalah bacaan normal ataupun reaction dia kan, apparent weight kita. So, normal tolak MG sama dengan MA. So, normal sama dengan MA plus G. Maksudnya, bacaan penimbang kita akan nampak lagi besar. So, apa yang kita rasa kat situ sebenarnya? Kita akan rasa badan kita lagi berat sebenarnya. Sebabnya, kita accelerate ke atas. Okay, next. So, normal is also known as apparent weight and W is true weight. Apparent weight ni adalah weight yang dekat penimbang tu lah. Okay, and then W tu true weight kita. W sama dengan mg kita lah. W sama dengan mg. Okay, apa jadi bila lift kita tu accelerate ke bawah? So, bila accelerate ke bawah, total Fy sama dengan MAY. Okay, Newton's second law. So, bila ke bawah, sekarang bila dia gerak ke bawah, arah W sama dengan arah A. So, arah W sama dengan arah A. So, therefore, bila arah W sama dengan arah A, W kita tu jadi positif. W tolak normal sama dengan MA. So, kita akan dapat normal kita sama dengan MG tolak A. Maksudnya, bacaan penimbang kita makin berkurang. So, apa kita rasa bila lift kita tu turun ke bawah, kita akan rasa badan kita tu lagi ringan lah sebenarnya. Tapi sebenarnya, kita punya mass sama. Kita je rasa badan kita ringan kan. Sebab situ dekat bacaan penimbang dia. Okay, so apa jadi kalau tali putus? Bila tali putus, kita akan free fall. So bila free fall, kita punya weight sama dengan mg lah. Cuma dekat sini normal kita akan jadi kosong lah. Weightlessness. Maksudnya kita bacaan penimbang ni tak ada. Kita rasa macam badan kita tak ada berat kan. Normal kita equal to 0. Okay, so let's see the example. Okay, 2 blocks. They are pushed smooth floor. Okay, determine acceleration dengan force exerted dekat A by B. Okay, sama juga. First kali kita kena lukis dulu free body diagram. Okay, so untuk free body diagram, FAB kita, force yang A bagi dekat B ke kanan. Force yang B bagi dekat A adalah ke kiri. Okay, cuma bila kita lukis force, kita kena tengok force yang dikenakan ke atas objek itu. Maksudnya untuk A, dia akan ada NA, FBA belah kiri, F ni kanan, lepas tu dia akan ada WA lah. So, tu untuk A lah. So, untuk A, kita akan ada, untuk A kan? Okay, untuk A, kita akan ada FBA, F yang B bagi kepada A. Lepas tu, kita akan ada normal A. Okay, weight A. Okay, dengan F yang kita tolak tu. So, ingat bila F tu kena keluar daripada objek. Okay, untuk B. Okay, untuk B, kita akan ada NB. Okay, kita akan ada WB. Okay, lepas tu kita akan ada FAB kita lah. FAB kita adalah ke kanan. FAB. Okay, this is our FAB. So, ni kita punya free body. So, sekarang bila kita tolak, dia akan accelerate ke kanan. So, ni arah A kita. So, arah A kena lukis luar daripada kita punya objek tu, luar daripada free body diagram kita. Okay, so and then kita buatlah persamaan dia. So kita tahu total F sama dengan MA kan. So total Fx sama dengan MA, total Fy sama dengan 0. So kita guna persamaan.
Okay, so dapat FAB. So dapat FAB 150 Newton. So tu untuk B lah. Okay, and then FAB kita tahu sama dengan FBA. So FBA pun 150 Newton. Cuma bezanya dia opposite direction. Tapi nilai dia tu magnitude dia adalah sama 150 Newton. Okay, tu tadi kalau kita guna blok B lah untuk cari FAB. So kita dapat FAB 150 Newton. And kita tahu bila kita guna Newton's third law, action dengan reaction force tu nilai dia sama. So FAB sama dengan FBA lah 150 Newton. Jadi untuk kita punya objek A. So untuk objek A, kita punya free body, kita akan dapat formula F tolak FBA sama dengan MA. Okay, so kita ganti, kita akan dapat FBA 150 Newton. Maksudnya kita akan dapat jawapan yang sama je lah. Kenapa? Sebab according to Newton's third law, for every action, there is reaction force, same magnitude but opposite direction. Okay, so tu sahaja untuk chapter 4. Kita akan jumpa lagi untuk chapter 5. Thank you.